Satu lagi soalan. Soalan tambahan daripada Sik. Saya penting. Yang Berhormat Menteri, saya bagi peluang satu lagi. Satu lagi soalan. Yang Berhormat Sik. Ya, ya. Saya boleh. Saya boleh. Itu aja. Yang Berhormat Menteri, sila, satu, yang lagi. Berhormat, satu lagi. Satu lagi pertanyaan lisan. Saya. Boleh ya? Terima kasih Yang Berhormat. Sebab jauh di belakang sana, bagi peluang anda berdiri. Ya, sebenarnya di luar daripada peraturan masyarakat, kerana maksimum 3 soalan saya boleh diberikan. Ya, tapi saya boleh. Menteri mana boleh bagi arahan kepada speaker? Menteri dan speaker kena lecture ini. Isu penting ni. Kalau Kraus setuju 3 je. Yang dipertua pun tidak boleh melanggar peraturan masyarakat yang kena lecture. Pengurusi Mada. Tak apa, bagi yang pertua lah peluang. Ini pertuan. Apa-apa pun keputusan-keputusan yang dipertua. Baik. Keputusan yang dipertua tidak boleh melanggar peraturan mesyuarat. Ya. Boleh. Yang dipertua adalah peraturan mesyuarat. Ya. Terima kasih Tuan Pertua. Sokong yang pertua. Yang Mak Menteri boleh ya. Terus. Dilanggar akan baik, dibuang. Okay, saya benarkan. Yang Berhormat Sik sebab baik. Dia satu soalan penting dia. Ya. Berkaitan pengeluaran benih padi sah ini. Kita dimaklum dan kita menghadapi satu keadaan yang sukar kepada petani pada musim padi yang lepas, tahun lepas ada berlaku kelewatan dan ketidaklancaran pengagihan benih padi ini. Jadi soalan saya, apakah rasional pihak kementerian yang sebelum ini memberi kuota yang berlebihan kepada beberapa syarikat pengeluar benih padi ini berbanding syarikat-syarikat yang berkaitan dengan kerajaan JLC, termasuk di Mada, di Kedah, Mada Corps di Lapang Padi Kedah. Kita memerlukan 28,000 tan benih padi sah, tetapi hanya diberi kuota sebanyak 8,000 tan sahaja. Terima kasih, Sik. Jadi saya mohon minta Menteri dapat memperbaiki apa yang telah dilakukan oleh Kementerian sebelum ini. Terima kasih. Memang diakui Yang Berhormat, beberapa syarikat di kalangan 9 syarikat yang dibenarkan melalui tender mempunyai kuota yang berlebihan berbanding dengan syarikat-syarikat yang lain. Ianya berdasarkan kepada kapasiti keupayaan syarikat tersebut untuk membakalkan bini secara lebih berbanding dengan syarikat-syarikat yang lain. Walau bagaimanapun, Kementerian sentiasa memantau keadaan ini dan mengharapkan ianya akan dapat diselaraskan secara lebih adil di masa akan datang. Terima kasih, Menteri. Soalnya saya ingin menjemput.